Alhamdulillah hari ini dalam sepak bola Indonesia Maroko telah berjaya membawa seramai 20 pesawat kepada kalangan ahli untuk menghadiri dan menyertai Saudi Food Hotel and Hospitality Exhibition di Jeddah, Saudi Arabia. Dan kita lihat peserta-peserta kita begitu gairah mempamerkan produk kepada Malaysia, di mana kita jangkakan akan mendapat sambutan yang menggalakkan di kalangan pembeli-pembeli yang berpotensi di Jeddah ini. Alhamdulillah, ini merupakan kali kedua saya menyertai pameran yang dianjurkan oleh Dewan Perniagaan Melayu Kuala Lumpur di Jeddah, Arab Saudi. Dan ini merupakan titik permulaan kepada usaha bersama antara Jeddah Chambers dan Kuala Lumpur Chambers untuk membawa masuk peniaga-peniaga daripada Malaysia, daripada kawasan Melayu, untuk mengembangkan produk mereka di pasaran Arab Saudi. Dan ini merupakan peluang yang terbaik untuk menjadikan Malaysia sebagai eksporter produk halal kepada negara Arab Saudi.